Sorry 啊，我没有看到那个时间到了。OK，我们继续。So，setelah dilihat 就是 kemudian 的意思啦，我们可以直接写 kemudian。那之后过后，kemudian。Tun Mamat dilihat maafkan saya melihat loh melihat semua segala itu semua the isi lah semua burung sudah jinai okay semua burung di taman itu berbunyi semua burung Taman itu berbunyi. Pelbagai bunyinya sebenarnya macam berbunyi dengan pelbagai bunyi. Berbunyi dengan pelbagai bunyi. Okay. 要讲嘛，other 是 bersiul OK，这个我们是可以直接用另外一句来讲了，因为太长了。OK，我们要解释先哦。他过后，他看到所有的鸟在那个达曼那边，开始不不腻了啦，各种各样的发出各种各样的声音。OK，我们就可以讲，然后你可以直接进入啊，他讲哈，解释他有什么声音啦，other 是 berti。Orang bersiul, okay, bersiul. 还有嘞，那个 ada seperti orang 这些，ada seperti orang 这些，我们就不用再重复了。哎，ada seperti orang bersiul，还有什么？过后是 memainkan，memainkan。Serunai 就是那个笛啊，有点像 berbangsi 啊，吹笛啊，serunai，sorry，nai，然后 bersyair，然后 bersajak，berbaik 是 sajak 的意思啊，bersajak 作诗，berseloka。dan bergurindam. Okay, 如果哈你们真是很不白啊，不忙事啊，不需要这些你不会哦，你们照放回信信。OK，照放进去那些字。这本白是可以啦，我们现在我们的马斯摩登里面也是有这个字本白啦，我不懂他字不给我的那个程度啊，是换成本沙加啦，在这里。哎，斯洛伽有了，好像斯洛伽古林当这个字我们也是有看到。Okay, 接下来 limau mengkar pun bersorak, right? Anggerik pun mengilai, delimar tersenyum, bunga air mawar berpantun. Wah, 这边讲到好像那所有那些那些花哇、啊、花花草草啊，都会有那些人的那个行为。Okay, 所以这边要讲 limau mengkar pun bersorak. Okay, bersorak 的意思是什么？欢呼啊！也不说啦，就讲，所以写哇狸猫，这边也难嘞，狸猫门盖儿，应该是哇狸猫，不说啦，他这边他给我、哦，他写是哇狸猫啊，他讲哇狸猫，OK，你们先写上去，先我再给你们解释哇狸猫。You
yang merekah berteriak. Mesin-mesin. Okay. 这 mekar mekar mengkar 哈，它写 mekar 是盛开的意思，哎，盛开。那个 bersora 这边你不要换成这个 berteriak 也是可以啊 ，berteriak 跟 bersora 的意思是一样的，欢呼 ，berteriak 啊，欢呼，也写上去给你们，欢呼。给、okay, 那个已经震开的那个蛙与猫，他们欢呼，然后啊什么 angry 不满意来，啊，就直接这个不用换，哎，哇 angry 是兰花啊 ，angry， 嗯，满意来，满意来，依赖是那个依赖的意思啊，满意来就是说哇开始要很。很欢呼，像在卡宾啊，门依赖这样子。Okay， 然后什么 ？Delima， 的声音，这个 Delima 不用换 ，Delima， 的声音。dan bunga air mawar berpantun， 这个不用，全部不用换 ，bunga air mawar berpantun。OK， 这个是讲述他在那个大曼里面啊，这个人啊，蹲妈妈啊看到的情形啦。OK， 他的各种各样的花花草草，然后他的那个娃娃汉男朋友们在那个花盆里面，然后又听到那个鸟叫声，鸟叫声像有人在下 L 不是 Loga， 然后又看到这些啊，他的那个哇狸猫哎盛开，然后在那边欢呼，他那个兰花在那边哇，那被风吹这样摆动摆动这样 ，OK， 就是这样。不过阿爷猫啊不搬蹲。Okay, the lima 也是个种波啊，波的 lima 是那个石榴啊，讲不讲啊？红色的果肉的种。Okay， 啊。Alright， 来到手下。OK， 来听哦，刷立马，刷立马是什么？OK， berikan maksud peribahasa 啊，现在他这个他没有叫你给 peribahasa， 现在他给你这个 peribahasa， 在这个句子里面，然后要你 jelaskan 这个 maksud。来看第一句。啊，我已经写怀疑给你们了啦哈。Aziza berasa bah sungguh marah 哈 akan pakcik Johari， 哎，这是他的叔叔啊，哎，他的 Johari 叔叔 yang menghina abangnya， 可能这个 abangnya 就像是可能是他爸爸啦哈 ，Aziza 爸爸哈 ，menghina 是羞辱啦哈。kerana cubit paha kanan 啊，你 cubit 是你的捏啊，你的 paha 啊，你 kanan paha kiri terasa juga。巴哈是你的那个 ，sorry， 不是你的那个脸，就是你的那个腿啊，你捏你的大腿，你的右腿，你的左腿也会感觉到痛，就是说损害家人哦，你自己也会受到欺辱啦，就好像这个巴基久哈利他骂的哥哥，哎，就你骂你个家人，这个家人是你很亲近的家人呢，过后你也是感觉到什么，你会马上受杀了，你感觉到受到欺辱，你骂他等于骂你自己的家人这样吗？你骂你自己这样。给他的马错就是
OK， 这边我可以直接给你们讲了哈。他讲几个 orang， sorry 啊。好像知道 ，OK， 我让，yang rapat 就指那个八杆那个八吉列是很好，dengan kita mendapat kesusahan kita turut merasa susah， 对不对？跟你很亲近的人，他们有那个困难，然后你也是觉得很。你也是受到很 会感觉到很伤心嘛，就是困难嘛，对不对？像阿吉莎这样，他骂他的叔叔，阿吉莎也是感觉到像受到欺辱这样，就像骂他这样子。因为他跟他那个可能那个阿邦又是他爸爸这样子，然后他骂他爸爸啊，又感觉到他在骂他自己这样子。Ya orang yang rapat dengan kita mendapat kesusahan, kita turut bahasa susah.Cubik paha kanan, paha kiri terasa juga. Okay, 第二句 Juhisham menasihati anaknya agar tidak menentang. Okay, menentang 就是那个就是对抗的意思啊。Ketua kampung itu kerana mereka ibarat durian dengan mentimum, menggolek rosak, kena golek rosak juga.你没去拿那个榴莲啊，你被它滚到啊，想滚要滚去，你就会受伤嘛，对不对？所以它指这个榴莲是一个，就像那个可多甘蹦像，可多甘蹦就是那粒榴莲，因为他们然后被滚的那是他们哦，就在想，像他们斗不过这一个比较强，比他们强的人呐、啊，就是说，哎，你不要去跟他对抗了啦，因为我们对打不过他的。讲不过他的，因为我们想 durian dengan mentimum menggolek rosak kena golek rosak juga， 就是弱小者吃亏啦、啊、然后因为敌不过强者、啊、敌不过强者，所以、so, 意思是什么？ orang yang lemah tidak berdaya melawan orang yang kuat、啊、就是弱小人没有那个能力去对抗比较强的人、so, orang yangLemah tidak berdaya menentang orang yang kuat, 或是 orang yang berkuasa. OK， 好，接下来是 practice 4了、哦、我不叫你们做 ayat 啦，还要你找出4 agar 的 hubung 啦，然后 bina satu ayat， 这我就不叫你们做 agar 的 hubung 的 ayat 了啦，我们只找出来就好了。呀、yeah? hey, ，哎 ，keluarga bahagia teras keluarga cemerlang， 哎 ，jika seisi keluarga mengecap 是 chop 的意思啊，kesenangan dan kebahagiaan sudah pasti。Pertelingkahan rumah tangga dapat dihindarkan. Okay, 这边有什么kata hubung吗？有咯 ，dan 咯，kata hubung。Okay, so 这个争吵就可以被避免了。如果我们mengecap这个kesenangan dan kebahagiaan，因为我们觉得家庭的那个安宁啊，跟这个kebahagiaan啊，是很重要的话，这一个争吵就会避免掉。然后 ibu bapa yang bersatu dapat menumpukan perhatian terhadap kerjaya.Dan dapat menyempurnakan tanggungjawab terhadap keluarga. Okay, 这边有两个咯，就是 yang， okay， 父母很和谐的话，可以他们可以更多的专注力在他们的事业上，然后他们也可以实现他们的
责任啊，对家庭的责任。所以是这个第二个 done。Now pemufakatan dalam kalangan anggota keluarga dapat menjamin kerukunan. Kerukunan adalah 和谐 dan kedamaian adalah 安宁啦 rumah tangga. Okay, 另外一个是这个啦。Alright. 然后 keluarga yang hidup aman damai. Okay, yang 这个是juga mengutamakan gaya hidup sihat. 对不对？ Gaya hidup sihat, 健康的生活素质啦啊 ，lazimnya mereka akan mengamalkan pemakanan seimbang serta beribadah secara konsisten agar setiap ahli keluarga sihat sepanjang hayat. Oh, 所以这个是什么？这边有那个 serta， 还有一个是什么 ？agar。Okay, 所以女生看到这样子的话 ，empat kata hubung 哈。这边有 more than 有超过几个啊，对不对？有多个2、4、6、7个嘛，对不对？所以还有你四个 cut 活动哦，四个 cut 活动的话，你不要每个做单单单单的出现三个嘛，或者讲的出现两个，不对，你不要做三个单啊，不可以啊，你要做单、yang、serta 跟 aga 四个不一样的这一个那个 cut 活动的句子啊。很容易，对不对 ？dan 啊 ，yang 啊 ，serta 跟 agar 是不是很容易？所以我不教你们做了这个句子。哎，所以接下来我们就要看这个，接下来就是这个第四面的。哦，这个很应景啊！现在是开始是榴莲季节了啦。OK， 所以还有你 budget petikan di bawah， 然后。Ya, jawab soalan di bawah. And try sah, apa? Terdapat pelbagai jenis durian yang berbeza saiz dan rasa. Try 啊，这个题目。啊，你看第二题的ayat 哦，第二题的问题哦，你可以知道 ayat satu 是什么 ayat 了，是不是？你看第三题的问题，你就可以知道第一题的第四个 ayat 是什么 ayat 了。哎呦，做这个问题这样好笑的，跟你们讲答案呢。你有没有发现到？啊，如果你看好了那个题目啊，跟那个答案啊，你发现到答案就在你的题目里面了。只有第二个的 ayat 没有在答案没有在题目里面，这么容易了？给你们答案了，瞧这个。OK， 来，应该会吧？Ah, kan, makan. Apabila tiba musim durian, pesta makan durian diadakan. Okay, terdapat berbagai jenis durian yang berbeza saiz dan rasa. Sesungguh pun buah durian kuat baunya, ramai orang suka makan buah durian. Anda boleh memasukkan isi buah durian dalam berbagai jenis makanan. Masakan. Oh, 这个四个句子是没有很难明白，对不对？超容易的。所以他在问你，你要看 jenis ayat satu, dua, dan empat. So, 第一个。啊，如果你看那个说阿兰读文，你就知道了。第一个阿亚是什么阿亚？是什么种类的阿亚 ？Apabila tiba musim durian, pesta makanan
durian diadakan. This is very clear. This is ayat susunan songsang, right? It's reversed, right? It's supposed to be pesta makan durian diadakan apabila tiba musim durian. So, the first one is ayat 1. Let's see, ayat 1 is... ayat songsang, ayat susunan songsang. Ayat 2 lah. Ayat 2 是什么? Terdapat berbagai jenis durian yang berbeza size. Terdapat berbagai jenis durian yang berbeza yang berbeza rasa. So, 它用 dan 加合在这边。所以这个是ayat masmuk 来的，对不对？这ayat masmuk。所以看最多是什么? yang 啊 dan 啊出现在这里。Okay. 然后 ayat 3呢? Ayat 4, sorry. Ayat 4是你看这个知道就知道了，它是 ayat 什么？是 ayat active 来的。因为所以它叫你把第四个 ayat 变成 ayat passive 嘛，所以自然而然是 ayat active 来的咯。Tukar ayat 1 dan ayat 3 kepada ayat susunan biasa. Kan aku cincang lah, di tidak. Ia adalah pesta makan durian diadakan apabila tiba musim durian. Tukar ayat susunan, songsang sebab hukum yang panci cemen, cemen panci hukum itu jangan lah. 然后第三的句讲换，应该是 ramai orang suka makan buah durian, sesungguh pun buah durian kuat baunya. Okay, ramai orang suka makan buah durian, sungguh pun buah durian kuat bau.Baunya. Okay, 来讲换变成 ayat passive 被动的，应该是什么？什么东西应该可以被我们那个东西可以被我们放在不同的那个食物里面，对不对 ？So 什么东西 ？Isi buah durian boleh anda 这个 memasukkan 要换成什么 ？Boleh anda masukkan dalam pelbagai jenis。Makanan, ini adalah ayat passive. Terus isi buah durian boleh anda masukkan dalam pelbagai jenis makanan. Okay, sudah. Okay, 好，我们就好了吗？大家好了，如果好了的话，我们就先到这里先啦，今天。哎，你们可以下课了。
我们下个礼拜见，拜拜。